Seorang pekebun kerugian ribuan ringgit selepas 800 pokok cilinya yang ditanam secara vertikasi musnah selepas ditenggelami banjir di kampung Kubang Rambutan, Rantau Panjang baru-baru ini. Maya Yusof berkata tanamannya yang pertama kali diusahakan musnah sepenuhnya akibat dua gelombang banjir yang berlaku di negeri itu bermula 1 Disember lalu. Beliau berkata ketika banjir yang berlaku, air naik separas 2 meter di kebunnya, manakala di pekarangan rumah separas 3 meter kerana penempatan yang rendah. Maya berkata demikian ketika ditemui di tapak tanaman lada miliknya di kampung Kubang Rambutan. Katanya sehingga hari ini dia masih belum menanam semula kerana khuatir berlaku banjir gelombang ketiga. Dia payah ke pasal banjir ada kali ayah banjir dari segi banjir kita dah jumlah jelah jumlah anak pokok. Dah lah 100 meter 200 meter gitu ada dah. Boleh tak? Bila? 2 kali dia pisau yang macam jumlah anak pokok? 780. 780 anak pokok lah. Jadi masa gelombang pertama tu dah kerugian lah. Dah kerugian lah. Dalam berapa ratus meter dah mutuh. Ni. Dalam ni ada dalam kalau satu pokok ni dalam berapa meter? 50 meter. Ada kita lihat. Ada lah. Yang selamat hanya 50 meter.